Kita nak pergi makan. Klasik. Ya. Ada mau order. RM2 ya? Apa ya? RM2. Ada mau lagu. Saya utang sabar, tahu. I'm Bloody. Bukan, namanya I'm Blue. Ambu. Namanya Obladi Oblada. Obladi. Apa macam Victoria? Pipi. Malaysia. Jalannya bagus. I want to say something.
Boleh juga dia nak. Juga. Boleh tadi. Minta. Adik pegang adik, adik. Adik pegang. Selai-selai. Selai-selai je biu je. Ya. Masih banyak lain. Adik biar adik pergi satu bi. Satu satu. Pegang, pegang dek. Nah, bagi bagi kami gitu. Ika, Ika tengok. Bagi, apa dibuang? Ika tengok, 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 Ika. Nanti hewan lain banyak lagi. Bos tangan nanti. Bukan kuda tu donkey. Ika. Kasih apa sih? Takut tak dek? Ayam. Ayam. Ayam.
kanihan. Pasti bagi tahu lagi. Bayar berapa? Bukan 6 ringgit, satu orang. Masya, burung-burung. Stop biting! I'm only recording. So like, how did you pick when I'm recording? You're like watching. Nah, but we're not high. Pika. Woi, jangan lah. My look pal.
kalau kita ya. Kelalan. Aca basah, jangan basah kaki. Suaranya angkat kaki Pasya. Pasya kok suaranya angkat kaki? Ya, hilanglah. Hilang makan pasir.